ho, crew! Marilah kita berlayar ke Pulau God Harmony! Ay, ay, Captain Mickey! Lau dan juga ombak Dia ada kapten yang berani Dialah kawan kita Kapten Mickey Kapten Mickey Oh, oh Buat bohong mari belayar Dan jari-jari sangat hebat Tanah kapal pulang bersama Tak sabar ku nak cari harta Ya, yo-ho-ho, apa dia? Captain Mickey! Captain Mickey! Yo-ho! Captain Mickey sangat kuat! Kawan lanun yang setia! Captain Mickey! Captain Mickey! Kut-kut, kurung dan kelawak kan! Untuk cari harta! Itu hajatku! Captain Mickey! Pulau Kod Harmoni di hadapan kita.